Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk bekas Perdana Menteri boleh ditangkap jika enggan hadir RCI Batu Putih, Azalina. Kuala Lumpur, Perdana Menteri yang membuat keputusan secara sembunyi adalah individu yang bertanggungjawab menyebabkan Malaysia kehilangan Batu Putih dalam proses rayuan di Mahkamah Antarabangsa. Dedah Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Dato' Sri Azalina Othman Said di Dewan Negara hari ini. Beliau mendedahkan Perdana Menteri ketika itu membuat keputusan secara bersendirian tanpa sesiapa mengetahuinya termasuk Peguam Negara yang bercuti ketika itu. Peguam Negara cuti 4 hari, garden leave, dipaksa cuti. Tidak ada siapa yang tahu. Keputusan dibuat sembunyi-sembunyi menyebabkan kita hilang Batu Putih dalam proses rayuan antarabangsa dan tidak seorang pun menggembar-gemburkan isu ini dan mengaitkan dengan soal kehilangan kedaulatan. Perkara ini sudah disiasat pasukan petugas khas, dia dipanggil tetapi dia tak datang dan kini sudah ada Suruhanjaya Diraja RCI. Beliau boleh dipanggil, jika tidak hadir boleh ditangkap, katanya ketika menggulung perbahasan rang undang-undang RUU kekebalan bidang kuasa negara asing 2023 di Dewan Negara hari ini. Tanpa menamakan Perdana Menteri berkenan, Azalina menjelaskan perkara itu berlaku bukan ketika beliau menjawat jawatan menteri. Beliau menjelaskan Malaysia tidak akan kehilangan Batu Putih itu jika peristiwa itu berlaku ketika beliau menjadi menteri. Katanya semua pihak perlu memberi kepercayaan kepada RCI untuk mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan yang ditubuhkan untuk mencari kaedah penyelesaian serta penambahbaikan mengenai sebarang isu membabitkan kedaulatan negara. Terdahulu ketika perbahasan beberapa senator membangkitkan kebimbangan mereka berhubung kuasa Perdana Menteri dalam fasal 30, 31, 32 dan 33 dalam perbahasan RUU kekebalan bidang kuasa negara asing 2023. Mereka bimbang kuasa Perdana Menteri itu menyebabkan penyalahgunaan kuasa yang tidak sehat kepada pentadbiran